Ya Allah. Apa yang Tuan rekod untuk rujukan? Of course saya rekod ada kecederaan. Saya sangat-sangat berterima kasih dengan tim forensik sebab dorang bukan lagi tidak makan, tidak minum, tidak duduk. Uish. Saya boleh duduk. Dorang tidak langsung boleh duduk. Dorang sentiasa bergerak untuk mencari kecederaan-kecederaan 8 yang jam, lama geng. dan kecederaan-kecederaan yang baru kalau ada. Memang ada kecederaan. Memang ada patah, memang ada kecederaan. Ada patah, ada kecederaan. Usiamu baru 13, mimpi masih berlari di padang luas. Tapi malam itu semuanya kelam, bulan jadi saksi, kau tak pernah pulang. Kata mereka kau jatuh sendiri, tapi benarkah itu reality? Bila tengkukmu bengkok, tubuhmu mati, dan tapak kaki kiri kau berdarah sunyi. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Seperti di video saya sebelumnya, jika kalian mengikuti dan melihat video saya sebelumnya, geng, ya, saya sempat mengulas ya case dari adik Zara, geng, dan ya Allah, ini sangat-sangat menggemparkan satu Malaysia, terutama di negeri Sabah, geng, ya. Dan oke, ini dia, geng, ya. Seperti saya kutip dari channel Nur Muhammad yang selalu up to date case-case ya, continue dari adik Zara, geng, ya. Nah, ini dia jasad arwah Zara Khairina itu masih utuh, geng. Subhanallah. Dan akhirnya ketika jenazah diangkat, geng, ya, dihantar ke Hospital Elizabeth, ya, dan di suasana yang mengharukan itu, geng, ya, laungan takbir mengiringi jenazah, geng, ya. Ya Allah. Dan ini dia, geng, ya, perkembangan terkini ini yang berlaku ketika fan bawa jasad Zara Khairina. Nah, tiba di unit forensik, geng, dan ini masih terus continue beritanya, geng, ya. Sampai ada isu, ya, bahwasanya Menteri Pendidikan, nah ini, ya, digeser letak jawatan. Nah, dikarenakan case isu adik Zara Khairina, geng. Dan akhirnya semalam, geng, sudah selesai, ya, beda siasat itu sudah selesai. Dan ini adalah pendedahan mewujudkan penguam keluarga arwah. Nah, dan akhirnya sekarang dikembalikan lagi di tanah pekuburan, geng, ya. Lagi-lagi masih dengan diiringi laungan takbir rakyat Sabah, ya, mengiringi perjalanan kembali adik Zara Khairina, geng. Ya Allah. Oke lah, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Aku penasaran, geng, ya, dengan pendedahannya ini seperti apa. Ya, pendedahan mengejutkan penguam keluarga arwah ini komentarnya seperti apa, ya. Aku sangat penasaran sekali, geng, ya, seperti apa hasilnya ini, geng, ya. Oke lah, geng, sebelum kita mulai video ini, geng, ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, dan kiranya sudi kawan-kawan, ya, semua untuk mengirimkan Al-Fatihah kepada Dik Zahra, geng, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, karena Oke, geng, kita coba lihat bersama-sama, ya, seperti apa respon, ya, pendedahan mengejutkan penguam keluarga dari arwah, geng. Seperti yang dalam media pemain tuh, yang Berapa banyak, Don? Agak-agak dari sendak berapa ingat? tapi ada kecederaan. Memang ada kecederaan. Memang ada patah, memang ada kecederaan. Patah. Proses bedah siasat membabitkan jenazah Allahyarhamah Zara Khairina Mahathir selesai sekitar jam 8 malam tadi. Perkara berkenaan dimaklumkan oleh Peguam Shahlan Jofri yang menyaksikan proses bedah siasat berkenaan di atas permintaan keluarga arwah Zara. Ya Allah. Terdahulu proses bedah siasat jenazah arwah Zara dilakukan bermula sekitar jam 9 pagi tadi di Jabatan Forensik Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu, Sabah.
sekitar jam 8 malam. Bedah siasat yang mengambil kira-kira 8 jam setengah selesai dan penjelasan awal diberikan kepada keluarga sebelum jenazah diserahkan kepada pihak polis untuk dibawa pulang ke Sipitang. Ya, dikuburkan lagi ya. Ya Allah. Ini ya. Terima kasih berikan. Terima kasih. La ilaha illallah. Ya Allah, itu sangat ramai sekali, geng. Ya, rakyat Sabah berkumpul. Nah, ya. La ilaha illallah. Saya sebagai wakil kepada keluarga arwah ya, saya Abangnya. Saya mohon kami ucapkan terima kasih kepada rakyat yang saya hormati. Oh my God. Kita akan mendapat keadilan. Mendapat keadilan. Allahu Akbar. Itu adalah abang kepada arwah adik Zara, untuk makluman. Ini mungkin soalan buat kawan-kawan. Dik Zara ini anak tunggal, anak semata wayang atau bukan, geng? Ini mengaku ada abangnya ya. Kawan-kawan boleh komen. Ya Allah. Oh ya Allah. Ini ya, di sini geng. Nah ini dia van jenazahnya, geng. Di mana? Sini. Nah, ini pengumumannya ya. Mungkin juga nampak juga jelas. Boleh. Okey. Untuk apa ni? Saya Syahlan, salah seorang peguam kepada Zara. Saya bukan media ke belakang. Jangan dulu, stop dulu. Bagi media dulu Bagi media, tolong. Bagi media dulu. Lepas tu nanti baru saya pergi dengan yang lain-lain. Okey. Syukur alhamdulillah postmortem berjalan dengan lancar. Lebih kurang jam 11 tadi, habis lebih kurang jam 7.30. Yang masa postmortem yang masuk, saya pun termasuk dalam tu. Dari jam 11 tu sampai habis saya tak keluar. Saya memang di dalam. Maksudnya saya ikut proses tim Forensik. Okey. Doktor tu saya tengok macam mana dia examine, dia diperiksa luaran sehingga dalaman. Saya masuk dalam. Ada beberapa orang anggota polis juga masuk, tapi yang masuk di dalam bilik bedah tu saya dengan tim forensik lah, sebab memang itu orang cakap keinginan keluarga Zara. Jadi postmortem report akan disediakan oleh tim forensik dan akan keluar mungkin tengoklah berapa lama. Itu pihak hospital yang akan ni. Saya pun tak berapa pasti. Cumanya yang saya boleh bagi tahu, perjalanan postmortem sangat baik. Tidak ada tidak ada unsur-unsur yang macam di social media, ada tangan-tangan gaib apa semua, tiada. Saya sendiri lihat, saya sendiri tengok macam mana arwah Zara diperiksa sehinggalah selesai. Termasuklah dengan organ-organ dalaman dia. Saya ada di situ dari jam 11 sampai jam 7.30 tadi. Jam 11 malam ya. So sekarang Jam 7.30. Encik Hamid tiada, Encik Hamid di KL. Itu sajalah yang saya mau bagi tahu. Kalau ada apa-apa soalan boleh
boleh tanya lah. Ada berapa lama Ya Allah. kita postmortem itu kan boleh dikeluarkan? Tidak pasti, sebab bergantung dengan apa ni pihak apa ni. Sekurang-kurangnya? Tidak pasti. Apa ni sebab itu tim forensik kan, saya pun tidak tahu berapa lama. Sebab dorang ni yang pakar di dalam tadi ada 4 orang pakar. Okey. Satu daripada yang kita sudah tahu daripada apa tu? Serdang. Yang 3 lagi daripada Queen Elizabeth lah. Dr. Jessie salah satu, Dr. Khairul salah satu, dan daripada Serdang Dr. Uzair, dengan satu kalau tidak silap saya Dr. Cheng Cheng. So ada 4 orang lah, dengan 4 dibantu orang. dengan fotografer pihak tim forensik dan juga fotografer polis. Ya Allah, Dan lagi? geng. Kalau proses tu memang tidak tahu, tapi biasanya sebagai peguam kita menerima biasanya berapa lama? Selalunya kebiasaannya dia dah tentu mungkin dalam paling cepat 3 minggu, 3 paling minggu. lambat mungkin 2 bulan. Dah pasti. Cukup lama ya, geng ya. Sebab dia melibatkan beberapa orang pakar. Oke. Bila beberapa orang pakar ni akan berbincang untuk hasilkan postmortem yang bagus lah. Ada kejanggalan kan semasa proses pada siasat terhadap Nah itu, jenazah? ada kejanggalan nggak? Macam mana? Kejanggalan. Kejanggalan. So far tidak. Memang tidak kejanggalan. Proses tu memang sangat smooth, lancar, dan saya harus berterima kasih dengan pakar forensik. Dari jam 11 sampailah 7.30 tidak ada duduk, sentiasa membuat pemeriksaan secara teliti ya. Ya. Secara teliti. Dia dorang bukan apa orang cakap sembrono. Setiap kecederaan tu memang dorang nilai satu-satu. Bila mana ada kecederaan, dorang akan panggil saya untuk terangkan kecederaan tu. Uish. Maksudnya proses tu mudah lah. Yang bukan media lepas ni. Alright, okay. Okey, dalam bilik tu tadi tuan cakap tuan dan 4 lagi, dan boleh beritahu berapa orang? Tadi lebih kurang berapa? Saya kira balik dalam 7 ke 8 orang, lebih kurang lah. Delapan Terdiri orang lah. daripada siapa selain tuan dan 4 lagi? Pakar, polis ada, saya pun ada. Okey. Boleh dikatakan bedah siasat ni berjalan dengan telus? Dengan telus. Itu saya boleh bagi tahu dengan telus. Jangan percaya kepada Alhamdulillah ya, spekulasi dengan di telus, sosial geng. media. Dengan telus sebab saya mewakili keluarga ada di bilik siasat, bukan di bilik kaca, sebab dia ada 2 tempat. Oh. Satu di bilik di bilik siasat, di bilik bedah siasat. Satu di bilik kaca. Bilik Ya. kaca ni dia ada kaca. Hanya Okey. boleh tengok. Hanya boleh Apa lihat ni, ya. Apa yang dibuat. Tapi Ya, di ya, bilik ya. bedah siasat tu, apa yang doktor-doktor tu buat, saya tengok dan saya dengar. Tuan dengan siapa kan? Saya Seorang. satu orang. Untuk di bilik kaca tu pula siapa di sana selain daripada di situ ibu? ada dua orang pegawai polis lah. Oh, bukan ibu lah. Ibu tidak. tidak. Oh, okey. Saya mewakili ibu untuk masuk ke dalam. Okey. Kalau ibu, Oke, Tuan. aduh nggak Pihak bisa Tuan membayangkan, geng, seandainya kalau ibu dari Dek Zara ya kan masuk dalam bilik siasat itu, aduh pasti akan sangat apa ya, sedih sekali, geng ya. Jadi abang ini adalah penguam mewakili keluarga arwah ya, geng ya. Apa yang tuan rekod untuk rujukan dekat baik? Of course saya rekod ada ada kecederaan. Cuma saya tidak boleh cerita panjang pasal kecederaan sebab masih dalam siasatan. Okey. Dan untuk makluman, postmortem report dia bukannya public document. Dia bukan untuk awam. So maksudnya dia sulit. Jadi untuk mendapatkan postmortem report tu hanya nanti di mahkamah nanti. Kalau ada inquest. Kalau ada inquest. Kalau ada saya bagi inquest tahu, di memang mahkamah. postmortem tu berjalan dengan terus, integriti sangat tinggi dan lancar lah. Dan selepas ni urusan macam mana kan? Selepas pengubian saya akan berbincang dengan ahli Ahli keluarga, keluarga, dengan juga legal team apa perlu mau dibuat selepas ni. Kemungkinan besar kita tunggu siasatan selesai. Siasatan. Kemungkinan besar kita akan mohon inquest lah. Mohon inquest. Okey, sekali lagi netizen masih lagi tidak percaya ada VVIP masuk, mungkin boleh. Okey, pasal VVIP. VVIP? Saya sahkan
tidak ada VIP yang masuk ke dalam bilik bedah siasat. Oh. Memang tiada. Yang ada hanya wakil, macam saya sebut tadi, wakil keluarga, doktor dengan Pihak polis. Di VIP memang tiada. Fotografer Kalau saya mau juga terangkan kan tadi kan. satu-satu macam mana proses bedah siasat tu saya boleh terangkan sekarang sebab masih lagi fresh. Sangat fresh. Ini doktor pun tadi sebut, dia cakap dia terkejut. Dia terkejut sebab selama Terkejut. dia ni inilah peguam, dia cakap yang boleh tahan di dalam. Kenapa saya tahap? Tidak Ya, keluar. ya, ya. Memang di situ. Bau macam mana, apa dorang buat, saya di situ. Berapa jam? 11 sampai jam 7. Sebab kenapa? 11 sampai jam 7. Berarti katakan 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 jam, geng. Wow. Itulah keinginan ahli keluarga. Jadi saya di situ. Macam mana pun saya tetap hadaplah. Semasa proses tu tuan sendiri bertanyalah kenapa begini, kenapa begitu. Ada soal jawab. Ada sisi soal jawab. Ada sisi soal jawab. Ada diterangkan. Benda tu memang semua ada. So, Tuan, segala Apa ini keputusan akan penyebabnya, geng? dibawa ke Semenanjung kah? Segala keputusan postmortem dan sebagainya akan dibawa. Tidak, Semenanjung di sini kan. Keputusan di sini. Keputusan di sini. Yang Serdang tu, yang Dr. Khairul tu hanya membantu. Untuk CT scan tu. CT dan scan? sebagainya. Ya, CT scan CT semalam. scan yang mana? Semalam. Sebenarnya saya tak pasti. Saya tak pasti CT scan. Satu lagi Tuan, difahamkan Tuan ini kali pertama berada di dalam bilik bedah siasat. Difahamkan tadi. Ini memang Mungkin ini boleh memang first time, selalunya gambar aja. Ini memang first time, dah saya cakap tadi. Kalau siapa-siapa mau tahu pengalaman macam mana, saya boleh cerita sebab masih fresh. Saya masih tahu keadaan arwah macam mana, mana pisau apa yang digunakan, mangkuk apa yang digunakan. Pisau mangkuk. Okey. Bagi media dulu ya, media dulu. Bagi media dulu. Media dulu. Ada lagi? Apa perasaan tuan? Perasaan? Perasaan first time. Awal-awal tu sebelum datang nervous. Kan? Iya kan first time kan. Rasa kesian. Sebab terpaksa gali balik. Dan buat postmortem bukan satu benda yang mudah. Nombor ketiga insaf lah. So maksudnya Tuan melalui pengalaman dari penggalian hingga ke penggalian kemarin saya saya nak pergi. Yang pergi Encik Hamid dengan Encik Lokman. Okey. Okey, ada lagi? Media Ada lagi? Tadi ada yang patah-patah tadi apa tadi? Netizen lagi. Netizen tu banyak soalan tu, Tuan. netizen banyak soalan. Tuan makan minum di dalam. Makan minumnya? Di dalam. Baru sebotol ini. Dari 9 jam dari tadi. jam 11 tu sampai jam 8 jam di bilik forensik loh. Sudah makan tadi minum? Terima kasih. Dia ada makan tadi minum. Sebab tu saya cakap tadi, saya sangat-sangat berterima kasih dengan tim forensik sebab dorang bukan lagi tidak makan tidak minum, tidak duduk. Uish. Saya boleh duduk. Dorang tidak langsung boleh duduk. Dorang sentiasa bergerak untuk mencari kecederaan-kecederaan 8 yang jam, lama geng. dan kecederaan-kecederaan yang baru kalau ada. Dorang Ya tidak Allah. duduk. Luar Baru- biasa baru tim dorang forensik makan. ya. Jadi Baru makan. mungkin satu lagi menjawab soalan kata ada unsur jenayah ke tidak. Nah. Ada orang Macam tidak saya faham. cakap, macam saya cakap, ada unsur jenayah atau tidak, kami sudah buat laporan polis awal. Laporan Okey. polis tu kami syak ada unsur jenayah. Nah, Mau bagi tahu sekarang masih dalam siasatan, sulit, tak boleh bagi tahu. Sebab itu kan Okey. postmortem. Saya tak boleh bagi tahu. masih dalam Kita siasat tunggu geng nanti, ya. dia punya report dan juga di Mahaman. Report dia agak-agak aja daripada itulah paling cepat Seminggu. 2 minggu. Seminggu. Paling lambat boleh 2 bulan. So case-nya 2 akan minggu 2 berpanjangan lagi bulan. lah. Memang berpanjangan lagi. Tapi kita mau selesaikan secepat yang mungkin lah. Seperti kemahuan waris. Jadi sepanjang proses tu Ibu Zara macam mana keadaan emosi? Ibu Zara, yalah, kita tahu emosi dia nak menentu. Waktu pengecaman dia berat mau camkan sebab dalam keadaan lepas gali kan. Keadaan pun yalah bukan yang sesuatu yang mudah. Dia sedih sedih terpaksa melalui proses tu bukan mudah untuk dicari gali untuk gali lepas tu untuk di postmortem bukan mudah. Saya sendiri nampak tidak mudah.
Tuan ada keluar ke tadi pergi toilet ke apa? Tiada. Uish. Saya ada pergi bilik, saya ada 2 kali pergi bilik kaca. Saya mau ambil fresh air. Ambil fresh air, masuk sekejap, lepas tu tak sampai 5 minit doktor panggil. Doktor panggil, masuk balik, pakai mask, pakai apa semua, masuk balik. Lepas tu kali kedua saya mau ambil fresh air, masuk, nak sampai 5 minit kena panggil balik. Last saya cakap memang kena tunggu dalam, tak boleh di luar. Maksudnya tidak boleh di bilik kaca. Okey. Okey. Okey, thank you. Yang lain. Berarti ada 2 bilik kan, geng. Bilik kaca itu di luar, jadi bisa melihat aktivitas yang ada di dalam bilik forensik. Nah, pengom ini ya, jadi memang seharusnya ya kena tunggu di dalam bilik forensik ya, geng ya. Jadi untuk mengetahui apa-apa saja yang berlaku, geng ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Silakan bertanya. Saya bagi paling maksimum 10 minit jalan. Kalau boleh lah. Arwah ni ada kecederaan atau macam mana? Of course ada kecederaan. Of course ada kecederaan. Nah, ini Memang ada kecederaan. Yang macam mana tu? Tuan. Bila- Adakah tuan berpuas hati dengan postmortem pada Proses tu saya berpuas hati. Sebab tidak ada campur tangan mana-mana pihak. Yang hanya orang terlibat saja. Saya berpuas hati. kecederaan yang macam mana tu? Kecederaan seperti yang mana kamu tahu di social media, begitulah dia. Yang selebihnya saya tidak boleh beritahu sebab dia masih dalam siasatan dan dia sulit. Macam mana dengan suspek tuan sementara postmortem ni? Suspek tak payah boleh. nggak boleh, masih belum ditemukan kan. Saya berharap Proses siasat, jadi nggak bisa menentukan suspek. Orang ramai yang ada di sini. Untuk media kami sudah orang yang paling melakukan tepat pegang waktu, sudah buat pihak temu ramah keluarga. tadi. Jadi kita beri Bagi peluang pihak kepada peguam orang dan ramai yang ada di keluarga sini. memang kami berharap adalah suspek yang di ke depan, yang direman kah, yang dibawa ke depan kah. Tuan, kenapa postmortem tidak dibuat pada hari pertama Malam. Hari pertama Oh, kematian jenazah tu? Hari pertama kalau ikutkan kenapa tidak dibuat disebabkan ada apa ni? Ini yang paling susah dijawab. Bukan kamu jawab. Tuan. Tapi ingat balik. Saya terbaca satu petikan di kabar mengatakan ibu arwah sendiri yang tidak mau postmortem itu dibuat. Adakah itu benar? Oh, tidak. Oh. Itu tidak. Itu Tidak betul ya. Secara mudahnya pihak yang berkaitan yang berotoriti tahu apa tugas orang kalau sekiranya ada kematian seperti begitu. Pihak otoriti untuk salahkan si ibu salah. Untuk salahkan si ibu nak buat postmortem itu salah. Oke, Itu salah. nggak betul ya. Bagi makluman jelas Postmortem. kepada netizen, mungkin boleh tuan jelaskan proses seterusnya macam mana? Oke. Seterusnya ni Seterusnya gimana? Pihak peguam akan berbincang dengan dengan keluarga. Kemungkinan besar kita akan minta inquest, tapi bergantung juga dengan keputusan postmortem. Oke. Postmortem report tu sekarang ni yang komplit belum ada. Yang komplit mau disediakan. Cuma sekiranya kalau kami tidak berpuas hati, ahli keluarga tidak berpuas hati dengan postmortem, kita boleh minta inquest. Itu yang paling inilah. Cuma sekiranya ada suspek ditangkap dan dituduh, dia bukan ditangkap ya, dituduh, so tiadalah inquest. Tiadalah inquest. So inquest itu tidak dibuatlah. Kalau ada kena tangkap, kena tuduh, kena tuduh, inquest tiadalah. Siapa yang pegawai yang mengendalikan pegawai penyiasat? Takat ni pegawai penyiasat, diorang ada tim khas. Jadi begitu tadi diorang ada tim khas. Cuma saya tidak tahu tim khas tu terdiri daripada yang dulu kah ataupun yang baru. Dari Bukit Taman itu Anda pasti. Itu suara apa sih di pagar? Aduh, berisik sangat tuh, geng, di kuping, geng. Seperti rantai besi ya dengan pagar itu bergesekan. Aduh. Tuan, boleh ke Tuan? Pihak Tuan minta untuk tim lain, penyiasatan lain sebelum ni
apa debat? Memang kita minta kan dalam kenyataan media kami minta peguam negara untuk kembalikan kertas siasatan dan lantik tim siasatan dari Bukit Aman. Memang kami minta tu. Cuma keputusan tu, hasil tu kami belum tahu. Tuan, adakah Ibu Arwah pernah meminta postmortem dibuat sebelum dia dikebumikan? Pernah? Adakah Ibu Arwah pernah meminta postmortem dibuat? Kalau dia minta postmortem dibuat. Kalau dia minta postmortem dibuat. Dia pernah tak dia request? Adakah Ibu Arwah tu ada minta untuk postmortem sebelum dikebumikan? Sebelum dikebumikan? Ya. Tidak. Oke, nggak ada ya, tiada ya. Pihak bawah otoriti. Dia begini. Postmortem ni pihak di luar sana dia tidak boleh salahkan si ibu. Oh, tidak buat postmortem. Si ibu salah. Kenapa nak buat postmortem? Siapa suruh nak buat postmortem? Tak boleh. Tak boleh. Okey. Pihak bawah otoriti. Siapa yang pihak bawah otoriti? Polis lah. Polis. Cuma kita tak tahu apa exactly terjadi pada hari itu. Kita tak tahu. Kita betul-betul tak tahu. Adakah terdapat tekanan politik, Tuan? Apa tu? Adakah terdapat tekanan politik? Setakat ni sebagai lawyer bercakap menggunakan fakta dan bukti. Setakat ni tidak ada fakta dan tidak ada bukti terlibatnya ahli politik. Kalau ada, kami lawyer pun akan cari. Kalau ada, kami lawyer akan bagi tahu. Tidak akan sorok sebab kami mewakili ahli keluarga. Kepentingan ahli keluarga itu penting. Kalau ada, memang kami akan bagi tahu. Sebab tu kami punya kenyataan media dari awal yang Mama Zara tidak pernah kaitkan ni dengan politik. Mungkin orang-orang lain lah. Itu terpulang daripada orang. Sebab tu kami dari awal bagi tahu dengan orang awam, sekiranya dapat maklumat, tampil ke depan. Contoh, kalau ada orang politik terlibat, bagi tahu lawyer. Barulah kami boleh tahu. Kalau ada penglibatan mana-mana, buat report polis. Ataupun bagi tahu lawyer. Kalau ada info masalah lain, bagi tahu lawyer. Sebab tu kami bagi tahu, ada apa-apa info, bagi tahu lawyer. Sekarang ni info pun kami tak dapat. Fakta, bukti pun tak dapat. Jadi kami tak boleh cakap bilang ada penglibatan. Okey? Ada lagi? Soalannya ada lagi? Ini luar biasa nih penguamnya nih. Okey, last. Apa geng last? Kecederaan yang ditemui itu. Kesan kecederaan seperti yang dalam media bermain tu, yang kanan. Tapi ada kecederaan. Memang ada kecederaan. Memang ada patah, memang ada kecederaan. Ada patah, ada kecederaan. Pesanan dulu. Okey, pesanan last. General kata-kata. Lapar ni. Bagi 100 kata-kata. Okey, kata-kata. Lapar, geng. Jangan terlalu percaya kepada social media yang membuat spekulasi dan persepsi. Iya. Seperti mesin basuh, saya percaya ada sudah info yang yang itu betul atau enggak sih, geng? Katanya info mesin basuh itu ya, karena aku boleh dengar tapi percaya tidak kan, geng. Soalnya terpulang kepada kawan-kawan semua. Itu memang betul atau tidak, geng ya? Ada yang mengatakan berita seperti itu ya, dimasukkan dalam mesin basuh. Ya Allah, itu serius untuk menghilangkan jejak, ya kan? Siapa nih suspek yang membuat cerita mesin basuh sudah ditangkap? Itu satu. Ibu bapa yang anaknya tidak terlibat sudah buat laporan polis. Macam mana kita tidak mau Zara difitnah? Kononnya dia begini. Sebab itu dia meninggal. Begitu juga kita nak mau fitnah yang lain terkeluar. Jangan, itulah saya punya pesanan. Jangan spekulat. Jangan bermain dengan persepsi. Selalunya yang bermain dengan spekulat dengan persepsi ini hanya orang politik. Jadi orang itu ya. Oke, luar biasa ya. Penjabaran atau penjelasan dari pihak penguam ini, geng. Dan saya dari Indonesia amat bangga dengan solidaritas ya seluruh rakyat Sabah, geng ya. Diiringi dengan takbir, ya kan, masya Allah. Dan juga respect lah, geng, dengan abang penguam ini, ya kan, kata-kata yang mahal dan perlu kita tahu dan tanamkan dalam pikiran kita. Penguam bercakap menggunakan fakta dan bukti, geng ya.
itulah. Dan akhirnya dari case ini tuh ramai diberitakan ya, ramai juga rakyat Sabah bersatu menegakkan keadilan untuk adik Zara, geng ya. Oke, dan ini sepertinya beritanya masih continue, geng ya. Kita tunggu hasil siasatan dari hospital, dari pihak polis, geng ya. Nah, seperti apa? Kita akan tunggu, geng ya, beritanya nanti itu, geng ya. Ya Allah. Oke, so ya macam mana, geng? Boleh komen lah, geng, di ruang komentar, geng ya. Mantap, salut untuk lawyernya ini, geng ya. Sampai tadi dia bercerita bahwa tim forensik itu sama sekali tidak duduk, geng ya. 8 jam mereka berdiri untuk mencari bukti ya, menelisik apa yang berlaku, apa yang terjadi. Ini luar biasa ya. Saya bisa membayangkan, geng ya, suasana dalam bilik forensik itu seperti apa, geng ya. Mungkin dengan banyak orang, mungkin dari udaranya sedikit gerah, sampai tadi penghuninya itu memerlukan fresh air ya kan, geng. Selang 5 menit baru balik lagi karena dipanggil dengan dokter ya, dijelaskan ini terjadi begini gitu, geng ya. Kita harus ya hanya bisa menunggu, geng ya, hasilnya nanti seperti apa, hasil dari forensik autopsi, geng ya, dari tim dokter dan juga pihak dari kepolisian Sabah, geng ya. So ya macam mana, geng? Boleh komen di ruang komentar ya. Al-Fatihah untuk di Zara, geng ya. Semoga husnul khotimah, geng ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, geng. Thank you ya sudah kita nonton sama-sama, geng ya. Dan apabila kalau ada kesilapan kata-kata saya dari menit awal sampai akhir, saya minta maaf yang sebesar-besarnya, geng ya. Dan akhirnya saya Wak Lonjong, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love Indonesia. Bye-bye, geng.